Assalamualaikum dan salam sejahtera guys. Roka Rocky di sini. Ya yeah. ha, jangan lupa tekan button subscribe dan juga ha, loceng untuk notifikasi video terbaru saya. So, ha, di depan kita ni adalah Suzuki ha, GSX 8S. So, kita tengok dulu rupa luaran dia. Pada saya memang cukup cantik, cukup kena dengan jiwa saya sebab saya suka motor-motor naked dan ini adalah antara yang handsome lah ha, dan juga unik reka bentuk dia eh so saya rasa kalau untuk orang-orang yang minat motor-motor naked ha, bersesaran kecil korang boleh lah try-try tengok ha Suzuki GSX 8S ni tengok kepala dia memang cukup cun dari segi enjin pula, motosikal ini dikuasakan dengan enjin 4 lejang 2 silinder bersesaran sekitar 776cc yang menghasilkan kuasa sekitar 84 horsepower dan juga 78Nm of torque guys so memang dari segi power not bad lah saya rasa lebih kurang sama je macam Suzuki SV dulu Ha, selain daripada tu motosikal ini turut dilengkapi dengan sistem traction control Suzuki ride by wire lepas tu dia ada low RPM assist ha, bila kita bawa slow tu dia boleh jalan slow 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 ha, supaya motor kita tak jerking tak mati ha, selain daripada tu kita ada Suzuki Easy Start System ada bi-directional quick shifter eh. quick shifter up and down ada ada bermacam-macam lagi lah of course lah ada ABS dan juga Euro 5 compliance guys. Ha ini bahagian atas dia tangki dia berkapasiti aa, sekitar 14 liter petrol boleh masuk so sama je macam aa, KTM Duke 79 saya. Seat dia pun ha dua piece ada seat penunggang dan juga ada seat rider dari segi sistem suspension bahagian hadapan menggunakan uh, USD fork daripada KYB uh, non adjustable fork lah eh uh, sistem uh, brake hadapan menggunakan dua disc radial caliper daripada uh, Nissin dan juga datang dengan ABS aa, depan dan belakang dual channel ABS aa, bahagian belakang menggunakan aa, monoshock daripada KYB juga aa, yang ini boleh aa, adjust preload suspension dia menggunakan step adjustment belakang juga menggunakan brake system disc menggunakan caliper Nissin dan ada ABS So untuk Suzuki GSX 8S ni saya belum pernah test ride right, tapi saya assume saya rasa feeling dia mungkin lebih kurang sama dengan Suzuki SV tu lah ha, tapi Suzuki SV tu lebih kurus sebab Suzuki SV dia aa, menggunakan aa, engine V-twin So untuk Suzuki GSX-8S ni dia menggunakan enjin inline 2 silinder tapi dia punya firing order dia adalah uh, 270 degree So bunyi dia macam ala-ala V-twin uh, sama macam uh, motor sikal uh, KTM 790 Duke saya So dari segi bunyi memang sedap lah Ok guys itulah dia sedikit sebanyak tentang spek uh, Suzuki GSX-8S So Suzuki GSX-8S ni dipasarkan untuk bersaing dengan pesaing-pesaing seperti MT7, aa, Z650, CB650R boleh ke? Hmm, saya rasa boleh kot sebab harga dia pun lebih kurang saja Bercakap tentang harga, GSX-8S ni dijual dengan harga bermula daripada RM50,800 macam itulah So RM50,800 tu pada saya kalau kita bandingkan dengan pesaing-pesaing yang kita sebut tadi tu MT7, Z650, CB650 ya ke? Agak mahal lah berbanding dengan semua tu Kecuali dengan RS660 ataupun Tuono 660 Itu lebih mahal sikit lah Tapi kalau kita bandingkan dengan geng-geng Japan dia Memang agak mahal lah sebab MT7, Z650 lebih kurang dalam RM38,000-RM35,000 macam tu lah kan. CB650 mungkin RM43,000-RM45,000 macam tu. So ada jurang perbezaan harga yang agak ketara lah dengan pesaing-pesaing dia. Pada pendapat saya dia lebih sesuai. Kalau harga macam tu lah dia lebih sesuai bersaing dengan motor-motor yang saya akan sebut selepas ni. Haa. So kita bertindak sebagai uh, geng baik beli ha, Tapi kita bandingkan dengan motor-motor baru lah eh. ha, Nak jadi geng baik beli ni pun kenalah bijak Janganlah banding dengan motor-motor second hand Motor-motor second hand itu use Kita kena banding motor baru dengan motor baru So dengan harga RM50,000 tu Kalau korang tambah lagi RM7,000 RM57,000 korang boleh dapat ni ha, KTM 790 Duke Ah spec enjin lebih kurang 2 silinder 799 cc mungkin ada beza sikit lah dari segi cc kan. Dari segi features hampir-hampir sama tetapi ah kuasa yang dihasilkan oleh ah 790 Duke ni lebih sikit 105 horsepower. Dan berat dia cuma 170 kg macam tu sahaja. So kita bandingkan 85 hp 200 kg 105 HP 170 kilo. Ha, kau orang rasa? Ataupun ha. kau orang boleh cuba tengok adik Duke 79 ni lain mak, iaitu CF Moto 800 NK. Pun sama, spec enjin sama, features pun lebih kurang tapi harga jauh lebih murah RM38000 macam tu saja. Okey, katakanlah kau orang tak nak motor China, kau orang tak nak motor Eropah eh, Conti, pening kepala nanti nak maintain susah, nak cari spare part susah korang nak motor Jepun. So kita cari jawapan dekat geng-geng motor Jepun juga. Ha. So dekat Jepun kita ada Kawasaki. So Kawasaki ada dekat Malaysia kita ada Kawasaki Z900. Standard Ha, harga dia bermula RM44,000 sahaja. Itu ha, standard lah. Tak ada apa-apa, orang kata features dia pun tak berapa nak ngam. Tapi, engine dia 4 silinder lah. So, horsepower, torque dia memang lagi padu lah. Ha, ataupun, korang boleh top up lagi RM10,000 macam tu, RM54,000 ha, korang boleh dapat, Ha, Kawasaki Z900 SE ha, Itu complete lah Suspension, all in ha, Ya ke all in Saya pun tak pernah ingat Tapi suspension dia memang ha, Fully adjustable Feature-feature lain pun Dia ada tambah ha, Itu harga dia tinggi sikit lah ha, Tapi ni motor Empat silinder lah ya Dan berikutnya kita tengok Dekat Yamaha So selain daripada MT7 Yamaha ada MT-09 ha, So silinder dia kurang sikit Berbanding dengan Z900 Tapi lagi padu guys Ha, so Yamaha MT-09 3 silinder ha, CC pun lebih kurang 900cc Horsepower memang padu Torque tak payah cakap lah ha, MT memang torque melantak-lantak Dari segi features pun Orang kata gula-gula elektronik dia pun Sama hampir-hampir sama dengan GSX-8S Cuma korang kena tambah lebih kurang dalam RM5,000 macam itulah ha, So korang boleh dapat MT-09 full spec Memang padu So itu semua contoh sajalah ha, motor-motor sikal yang kita boleh dapat dalam lingkungan harga RM50,000 baru eh. Ha, tapi pembelian motor ni sebenarnya bukan bergantung kepada baik beli. Sebab tu geng-geng ha, baik beli ni sebenarnya tak boleh nak pakai sangat sebab dia berbalik ataupun orang kata pokok pangkal dia berbalik kepada orang yang nak beli motor tu. Kalau dia dah minat Suzuki, dia akan beli Suzuki. Tak kisahlah apa yang tak kena kat Suzuki tu Ada apa-apa kekurangan ke Kelebihan ke kan Kelebihan bagus lah kan Kalau dia dah minat Suzuki dia akan beli Suzuki Kalau dia dah minat uh, KTM Dia akan beli KTM Kalau dia minat Yamaha dia akan beli Yamaha Sebab tu lah Antara benda-benda yang saya tak berapa nak berkenan Dengan geng-geng uh, baik beli ni Itulah uh, Dia orang tak boleh nak faham minat uh, Sebab saya pernah sekali saya berdebat Ha, dengan satu brother ni ha, Dia kata Daripada kau beli motor ni Baiklah kau beli motor ni Tapi saya cakap dekat dia Saya dah minat motor ni Memang motor ni lagi ha, Power lagi Sedap Tapi saya tak minat Saya minat motor ni Macam mana? Ha. So dia semua berbalik kepada Minat kita Kita minat motor apa Motor tu lah yang kita beli Sebab kalau kita dah minat Kita beli motor yang tak berapa nak perfect pun tapi sebab kita minat motor tu kita akan tetap sayang kat motor tu. Betul tak? Ha -ha. Sebab itulah geng-geng baik beli ni elok dok rumah ha -ha. Baik beli tu baik beli ni lalah tak beli apa-apa. Ha -ha. Okay guys, terima kasih kerana menonton. Diharap korang dapat sedikit sebanyak informasi berkenaan Suzuki GSX 8S. Ingat, yang nak beli motor kita bukan orang lain. So, buat pilihan yang terbaik dan beli motor yang korang paling minat. Jangan ikut cakap orang. Itu je prinsip yang saya pegang daripada dulu sampai sekarang. Saya beli motor ikut minat diri saya, bukan orang lain. Okay guys, bye-bye.